Ke mana lagi dua beradik ni pergi ni? Lepas tu Izahar ada book street dua bilik di Amberton di Pulau Kerry. Ini clubhouse bukan hotel. Ah, yang ni hotel dia. Ni lobby di Amberton tu. Jom kita tengok suite dia. Masuk-masuk kita jumpa dapur dia. Lepas tu hall dia. Lantai dia tiles. Yang lurus di depan tu adalah master bed. Tapi kita tak masuk. Kita hanya tengok second bedroom dia. Jom kita tengok view daripada balcony dia pula. Ini di tingkat 4 ya. Tapi kat sini dia panggil 3A. Itu water park dia. Tapi masuk kena bayarlah. Bayar lain. Yang kat kemah putih hujung tu, itu tempat go-kart tu. Jom jalan-jalan dekat luar lobby hotel dia. Ni ada kolam. Ada tempat arcade untuk main game, ada kafe. Ada juga playground kecil je dekat tepi ni. Naik bagi daripada depan lobby hotel ni, kita nak pergi clubhouse. Free je, tak payah bayar. Ini bagi guest hotel. Ini bagi pekerja dia. Kita tunggu bagi kita pula. Inilah view the clubhouse tu. Cantik kan? Tepi ni ada restoran, so kalau makan tu bolehlah tengok view macam ni. Datang ke sini nak bawa budak-budak main tempat permainan indoor. Tapi pekerja ni kata dah lama tutup, so kita jalan lah macam ni lah. OOTD je lah, ambil gambar. Ini dah balik-balik ke hotel. Ini di depan hotel. Ambil gambar di sini. Saya pun dah tidur dah. Okay, bye.